Endang mut kambiulan sikit beriyo. Henry kelong penpan kenong pencet beriyo. Uwe somla pada bedeiru kenca doktor kui kambiulan. Ula syakem no gibor pulit. Hadian bunis somla olok persyang melege ike ike bolong persya. Iya kowe kekenakan rusnem. Empat ka bedeiru kenong pang. Kini kejingja. Kelejak bakat bayi kini kekenakan rusnem. Ladun kaman penkerian no syakui ke hospital. Banyak yang kena ambulans kelawan syaw ini kena. Henry penbana berkena kejingnya lenti dan poisya ketiga hospital. Ini doktor berdiru berang samla. Ulah sang menjong keti kena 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 rusnam. Nak yang kebar pulih jangka riversai ke Amerika. Kila ong. Bayau ni doktor berlatih pun Jason Dean. Lakam na dengan kejingnya jangka jisya tombor jangka kena kena rusnam. Hadin kejing syakam jangka jing lek ni kekam. Unio doktor macam langsung selam setia popetok. Henry tangga kesini berbuat. Unio doktor lalanya ada popetok. Ndak kebas syabil nyo pesan ajar dolar. Henry nakal yang kibar bahalo jong kari Amerika. Kilapan pau. Mbakin ayat syakmat dan wari kisabut kibar kamenia. Mbakin laplut narong syadong. Mbak kidon kamru ben kelijing kelina kini kekena. Kebas syak tombor unio doktor. Kubli syabuat.